Ketua Penerangan Umno Shahril Sufian Hamdan dilantik menjadi Pengarah Ekonomi Pejabat Perdana Menteri. Perkembangan itu dikongsi ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sungai Tiang, Suraya Yaakob, menerusi satu hantaran di Facebooknya semalam. Sementara itu, portal berita Umno Online melaporkan Shahril merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada PM di atas pelantikan tersebut. Katanya, seperti dipetik portal itu, dia akan melaksanakan tugas sebaik mungkin untuk membantu pasukan ekonomi yang sedia ada dan cuba menyumbang ke arah pemulihan ekonomi makro dan rakyat. Shahril yang juga naib ketua pemuda UMNO merupakan graduan jurusan ekonomi di University of Manchester di bawah tajuan beasiswa Bank Negara Malaysia BNM pada tahun 2008. Kemudian, beliau meneruskan pembelajarannya di peringkat sarjana dalam bidang etnik kaum dan kajian pasca kolonel di London School of Economics dan Political Science dengan bantuan beasiswa penuh cevening daripada Jabatan Luar dan Commonwealth British.